Kerah. Pendul buat. Pendul buat kedengar. Tak jauh. Lihat. Apa ni nak? Ada lian ke kedang ni? Oh, cakap. Baby. Mancing mana yang mantap. Wuuu. Buang. Buang. Tegel lah. Wuuu. Mantap man. Mantap. Woi. Tuhu. Woi. Woi. Mantap. Woi. Joss man. Joss. Baby, baby. Gede tak pelan tak. Kadang gede tu. Gede tu gede. Kadang lah. Kadang ada. Gede tu gede. Oh, tinggul. Dia main nanti ya. Tinguh, tinguh. Kali mangar ni. Sing, sing, kali mangar liwat. Kok liwat? Liwat tuh. Nah, terus, beres. Keliling dunia. Nah. Terus. Oh, menak dah. Saiz. Nana. Mana? Mana? Aduh. Joss. Joss. Joss.